Asila kan. Terima kasih Tan Sri Speaker Bacuk. Sila. Apa ni, kalau melihat kepada faktor berlakunya jenayah seksual kanak-kanak ini, kita melihat di antara apa yang disebut oleh kenabatangan tadi ialah environment tadi. Ada rumah yang tak ada bilik, ada rumah yang bilik tak banyak. Jadi ini yang mempengaruhi, antara sebab yang mempengaruhi kemiskinan dan juga jahil dalam bab agama. Saya simpulkan ini adalah suasana yang tidak kondusif. Adakah kita perlu tunggu suasana ini kondusif dulu baru kita boleh bincang soal nak laksanakan dak gubal akta sebegini? Yang kedua, soalan saya ialah, kalau kita melihat kepada hukuman yang begini berat, ada orang tanya saya dan saya pun tak berapa boleh jawab dan mohon pandangan daripada Bukit Gantang. Adakah kita nak utamakan pendidikan dulu ataupun kita laksanakan hukuman dulu ataupun hukuman ini sebahagian daripada pendidikan? Mohon penjelasan Bukit Gantang. Terima kasih. Soalan itu perlu ditanyakan kepada mereka yang selalu sebut soal kondisi tak kondisi. Dan sebenarnya ialah, kalau membabitkan soal perkara ini, ada benda yang kita rasakan hal yang perlu dibuat, bukan tak semestinya kita nak tunggu kondisi ataupun tidak kondisi. Yang keduanya, berkenaan saya dah jawab tadi, berkenaan dengan soal pendidikan nak didahulukan ataupun hukuman itu didahulukan. Dua-dua itu merupakan satu hukuman. Pendidikan juga hukuman dan hukuman itu juga merupakan hukuman. Terima kasih. Sudah habis ya.